Rombongan Merdeka 1956. Pada awal tahun 1956, Pati Prikatan telah berusaha untuk mendapatkan kemerdekaan negara. Tunku Abdul Rahman telah berunding dengan Raja-Raja Melayu dan British untuk mendapatkan kemerdekaan. Mereka bersetuju untuk mengadakan mesyuarat rasmi dengan Kerajaan British. Hasil persetujuan tersebut terjadilah rombongan merdeka. Rombongan ini terdiri daripada 4 orang wakil Raja-Raja Melayu dan 4 orang wakil Pati Prikatan. Wakil Raja-Raja Melayu terdiri daripada Datuk Panglima Bukit Gantang, Abdul Aziz Osman, Datuk Muhammad Seth dan Datuk Nik Ahmad Kamel. Manakala wakil Parti Perikatan ialah Tunku Abdul Rahman, Datuk Dr. Ismail, Tun H. H. Lee dan Tun Abdul Razak Hussein. Kerjasama rombongan ini umpama berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Rombongan ke London ini diketuai oleh Tunku Abdul Rahman. Orang ramai memberikan sokongan padu kepada Tunku Abdul Rahman dan rombongannya. Mereka menaruh harapan yang tinggi untuk menuntut kemerdekaan daripada pihak British. Matlamat rombongan merdeka adalah untuk membuat rundingan kemerdekaan Persekutuan Tanah Melayu dengan pihak British. Beberapa keputusan telah dicapai sebagai asas perundingan untuk mendapatkan kemerdekaan negara. British bersetuju menandatangani Perjanjian London.